Hiberty memberikan pendapatnya, inilah yang dikatakan Hiberty sebelum ACL. Tapi sebelum meneruskan, sila tekan like dan subscribe supaya anda mendapat berita terkini setiap hari jika ada. Terima kasih. Salah seorang pemain Johor Darul Takzim membuat kenyataan yang mengejutkan orang ramai. Katanya, JDT mampu menjadi pasukan yang diperhitungkan oleh lawan dalam ACL. Saya yakin skuad kita sekarang mampu menyusahkan kelab besar dalam ACL nanti, walaupun dalam kelas-kelab yang ada pemain Eropah. Pemain yang dimaksudkan ialah Hiberty. Hiberty menyatakan keyakinannya dalam acara ini dan akan membuktikannya. Kami telah berlatih bersungguh-sungguh, kami telah membentuk pasukan yang mantap, kami mempunyai pemain yang berkualiti. Saya rasa kita tidak perlu takut, kerana kita sudah bersedia dalam apa cara sekalipun. Ditambah pula dengan TMJ yang mempunyai kemahuan yang tinggi untuk majlis, dia akan menyediakan segala yang kita perlukan. TMJ menyokong penuh kami dalam acara ini, jadi kami sebagai pemain tidak boleh mengecewakan dia, kami mesti boleh buat dia bangga dengan kami, kata Hiberty. Saya harap semua pemain mempunyai semangat untuk bermain seperti saya, di sini kita buktikan kepada semua penyokong JDT bahawa sokongan mereka tidak akan sia-sia. Saya secara peribadi akan memberikan yang terbaik, apa sahaja yang saya akan lakukan demi JDT, kerana ini adalah acara yang saya tunggu-tunggu, saya boleh bermain dengan pemain terkemuka Eropah, dan di sini saya juga ingin menunjukkan bahawa saya juga mampu bersaing dengan pemain hebat lain, kata Hiberty. Apa pendapat anda? Sila beri komen. Sampai jumpa.